Alright, alright, alright. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Medani dan selamat Hari Raya kepada anda semua yang hadir pada malam ini untuk sesi Ask Me Anything Dana Kandungan Digital Industry Music kategori Irama Perpaduan. Pada uh, pertama kali bagi pihak Mike Ventures saya ingin mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada anda semua di atas kesudian anda bersama-sama dengan kami pada malam ini. Ha. Nah, kita berada di dalam dah seminggu lebih kita beraya diharapkan semua berada, berada dalam keadaan yang sihat dan bersedia untuk me untuk meneruskan kehidupan kita selepas hari raya. Okey, pada malam ini sebagaimana yang saya nyatakan tadi, kita akan mendengar sedikit sebanyak penjelasan berkenaan dengan salah satu kategori di dalam dana kandungan digital iaitu uh, irama perpaduan. Uh, dalam sesi MA, AMA yang pertama, kita telah mendengar sedikit sebanyak tentang uh, dana kandungan digital promosi antarabangsa. Dan sesi yang kedua ini, Uh, sekiranya anda berminat untuk uh, menyertai ataupun menghantar uh, submission anda untuk uh, dana kandungan digital Irama Perpaduan ini, ini adalah waktu yang terbaik untuk mendengar sedikit penjelasan dan juga bertanyakan apa-apa soalan yang berkaitan dengan uh, dana ini uh, untuk memudahkan lagi anda membuat permohonan untuk dana ini. Jadi sebagaimana yang kita semua sedia maklum untuk seperti mana sesi-sesi yang sebelum ini kita akan bersama dengan Encik Azmi Musa yang merupakan pengurus dana daripada Market Ventures dan juga unit di bawah Market Ventures iaitu Cendana. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya rasa Encik Nazmi pun sudah berada di sini dan sudah bersedia. Saya serahkan sesi ini kepada Encik Nazmi Musa. Dipersilakan Nazmi. Hello, Assalamualaikum. Terima kasih Palik, Encik Palik yang handsome lagi bergaya. <laughs> assalamualaikum semua. Saya rasa tak lewat lagi saya nak ucapkan selamat hari raya kepada semua. Uh, saya harap boleh dengar eh, saya punya audio. Boleh. Jelas. Boleh eh? Okey. So siapa-siapa yang tak dengar tu boleh beritahu kalau tak dengar kalau tak jelas Okey eh? So tak ada masalah. Okey. Untuk hari ini kita akan uh, uh, kita akan present to you uh, apa ni dana irama perpaduan. Macam sebelum, sebelum ni kita ada dana yang lain, -lain lah. So kita uh, untuk kali ini kita spesifik untuk irama perpaduan sahaja. Okey. Penerangan saya hari ini dalam bercampur eh. Saya bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu eh. So saya akan share slide ni sekarang. Okey, sekejap. Boleh nampak eh? Boleh. Jelas. Alright. Jelas. Okey. So untuk kali ini saya akan uh, explain uh, sedikit uh, tentang saya akan menerangkan sedikit tentang DKD. Uh, secara secara um lah secara am um, saya uh, akan terangkan uh, secara am um tentang DKD dan seterusnya saya akan terus pergi kepada uh, irama perpaduan okey dah Okey, so apa itu dana kandungan digital? So secara amnya ialah uh, sebuah uh, program yang di bawah KKM masa itu KKM sekarang dah KKD. So pada di dilahirkanlah, diperkenalkan pada 2015. So sebelum tu pun ada 2012 tu dong dah ada development lah untuk DKD KKD ini sebenarnya. So dua tahun 2022 kita dimandatkan oleh Kementerian Komunikasi dan Digital untuk melaksanakan uh, apa ni dana kandungan digital. So dana kandungan digital ni bawah My Creative Ventures hanyalah tertumpu kepada industri muzik. So untuk dana kandungan digital filem, okey, so anda boleh kalau berminat boleh pergi Finas. So saya sambil-sambil tu saya promosi jugalah agensi-agensi uh, di bawah KKD yang lain eh. Kalau berminat nak buat filem ke apa, short filem ke, ada idea-idea ha, pergi Finas. So sekarang ni tengah buka dia menjadi KKD juga. So untuk animasi ataupun uh, ni boleh pergi ke MDEC ya? Kalau ada animasi ataupun konten-konten uh, online uh, saya berbentuk visual lah visual dan animasi. So boleh pergi juga ke MDEC. So untuk My Creative Ventures ni hanyalah music. Okey. Secara amnya objektif dana kandungan digital ni industri music ni dia tertumpu ni sebab dia nak menggalakkan penggiat industri ni untuk hasilkan dan tebit dan sebarkan gadungan digital berkaitan muzik eh, supaya kita ni boleh berdaya saing lah berdaya saing dari dari segi uh, di dalam di dalam pasaran tempatan dan antarabangsa seterusnya dia nak bangunkan modal insan ni memutu lah potensi so dalam masa bukan setakat membangunkan lah so kita dah discuss dengan KKD KKD nak juga ada kelestarian tu kita sustainability tu ada eh bukan sahaja membangunkan development dan juga melestarikan poten, uh, industri muzik ketiga ialah membangunkan industri berdaya saing dan memberi impak kepada ekonomi so kita nak orang yang uh, kita nak bangunkan industri ni supaya kita boleh compete menjadi kompetitif eh berdaya saing ni kompetitif bukan sahaja dalam negeri juga ber, uh, di luar negara lah macam uh, negara jiran so kita boleh bersaing dengan dia orang kita boleh uh, ada memberi impact kepada ekonomi juga uh, so, ekonomi lokal dan ekonomi uh, ni lah, negara, negara lah secara amnya so untuk 2022 uh, kita dimandatkan oleh KKD sebagai agensi pelaksana industri uh, untuk KKD industri muzik ni, so, kreatif ventures pada Ogos tu kita pertama kalilah buat uh, dapat DKD ni tak pernah sebelum ni memang di bawah kelolaan KKD so sekarang untuk kali ni diberi bagi bagi kat kita untuk kita laksanakan pertama kalinya so kita fikir apa yang kita perlu be, uh, boleh buat untuk DKD tahun ni kan so memandangkan kita masa tu apa COVID 2020 tu so ramai yang ter orang kata terjejas So bagi kita musician kalau paling seronoknya ialah kita dapat main. Orang kata apa perform kan. Perform kat konsert apa semua. Itu kepuasan lah sebagai seorang musician. Saya pun seorang pemain muzik juga. So itu kepuasannya yang kita dapat rasakan. So kita telah pun melaksanakan satu dana ni. Kita panggil dana persembahan muzik. Tertumpu kepada penganjuran acara berbentuk persembahan atau konsert. So kita buka selama 2 minggu masa tu sebabkan kesuntukan masa masa tu kita uh, sebab diberi kepercayaan oleh KKD so kita buka selama 2 minggu saja dan alhamdulillah kita tak jangka apa-apa pun banyak mana permohonan kita tak pernah jangka so, alhamdulillah dalam masa 2 minggu kita terima 324 permohonan diterima ya so dalam 324 tu uh, sebabkan uh, dia punya apa uh, anggaran apa amount yang dibagi kat kita pun tak berapa lah kita just nice untuk percubaan lah kiranya kan so kita dapat hanya luluskan 13 saja permohonan ni very competitive eh ni dia kalau tahu uh, kalau pergi town hall yang itu kita ada bagikan apa kita ada mock up check lah kita bagi bukan uh, mock up check sorry uh, mock up SST kita bagi kepada 13 dan 4 penerima anugerah industri muzik So ini pemenang lah yang uh, tahun lepas ni pemenang Anugerah Industri Muzik dan 13 ni ialah organizer dan artis yang buat konsert. Kalau anda tengok yang kita luluskan tu pelbagai genre, pelbagai uh, peringkat apa uh, orang kata uh, bangsa, kaum kita tak memilih pun. Kita tak milih orang ni orang tu tak ada. Kita tengok semua dia sebut semua segilah. Dari segi dia punya apa Sabah, Sarawak apa semua Uh, bangsa kita tak kira genre pun kita tak kira daripada mana dia datang dia punya apa kita tak kira genre rock ke metal ke uh, indie ke tak indie ke mainstream ke kita tak tak memilih eh. dia yang penting dia mencapai kriteria dan dia punya presentation idenya bagus so itulah kita punya kriteria Okey, saya so, seterusnya saya nak share sedikit apa yang ada di KD di My Creative Ventures untuk tahun 2023. So tahun lepas kita ada dana persembahan muzik. Untuk tahun 2023 ni kita ada ada empat. Okey, so untuk tahun ni kita ada empat dana kandungan digital yang kita uh, buka untuk semua orang uh, memohon. So saya Personally lah Saya minta Untuk buat empat ni Kalau boleh Memang boleh buat empat pun Mohon Semua-semua ni So Kita Inilah peluangnya Untuk kita Bangunkan balik Elevate the music industry Untuk bangunkan balik Music industry kita ni Yang ialah mungkin impact kan Even sebelum covid pun Ada impact-impact yang Sedikit-sedikit Tapi dirasai Walaupun kecil Sangat dirasai So Diharapkan supaya Kita apply lah Untuk tak yang berminat untuk 1 2 3 4 ni. So untuk satu ialah dana pemasaran dan promosi secara am um, saya, saya just bagi tahu apa yang apa yang terkandung dalam uh, ni dalam uh, dana ni eh. Dalam pemasaran promosi antarabangsa ni ialah kita nak membantu penggiat muzik untuk bawa dia punya karya ni pergi ke luar. Tapi dalam masa sama kita perlukan dia mendapat jemputan daripada luar lah. Macam kata anda dapat jemput dijemput di festival ataupun anda sebagai juri dijemput kepada festival muzik sebagai juri ha so kita nak juga orang-orang macam itulah untuk at least kan keluarkan diri keluar kenalkan diri dia di antarabangsa lah di arena antarabangsa so kedua ialah dana kebelian pasaran domestik the market ni ialah buat production music production karya baru dengan kita bagi dua pembiayaan iaitu produksi muzik dan juga uh, apa ni uh, pemasaran ya so kalau lebih detail tu nanti uh, boleh refer kita punya website ada garis panduan pandu di situ so nombor tiga ialah kesinambungan daripada tahun lepaslah dana persembahan muzik tahun lepas 2022 kita sebabkan dia punya orang kata apa participation dan dia punya orang kata nak buat konsert ni kita nak promo balik kan local local konsert ni kita tak nak terlampau banyak sangat orang kata apa banyak sangat konsert-konsert daripada artis-artis luar artis-artis Indonesia Bukanlah tak bukannya salah tapi yalah kita patutnya balance lah ataupun kita kena lebihkan lah kan untuk local artist ni kita kena banyakkan lah kan tak boleh lah terlampau banyak sangat daripada negara jiran so yang terbaru ialah dana yang saya akan explain malam ni ialah dana irama perpaduan so secara amnya dana irama perpaduan ni dia kita nak bangkitkan balik lagu-lagu uh, patriotik yang kita pernah ada dulu banyak pada tahun 90-an kan 80-an saya ingat dulu Roy, Francis Capita, Andrew Go. So dia ni orang kata kita dah kekurangan dah lagu-lagu patriotik. Lepas tu kita sebab kekurangan kita punya semangat tu dah hilang. So especially bila COVID datang, kita dah tak ada lagu yang at least memang masa tu ni kan. Masa tu tengah terjejas dan kita tak ada orang kata lagu ni membuatkan kita at least orang kata apa bersemangat baliklah kan so kita tak ada so KKD uh, cadang kita pun di sekangan KKD patutnya kita adakan lagu ni balik untuk generasi generasi baru atau generasi generasi lama pemain muzik untuk orang kata membangkitkan balik ha, semangat perpaduan semangat uh, orang kata kenegaraan kita lah ya yeah? So uh, ini objektif dia lah memberi tepuan macam saya cakap tadi memberi tepuan kepada penciptaan lagu bertemakan hari kebangsaan atau lagu patriotik. dia bukan sekadar hari kebangsaan lah kalau ada tema hari kebangsaan ataupun hari Malaysia uh, memang tema dia uh, spesifik pun boleh ataupun in general lagu patriotik uh, bertemakan kenegaraan dalam pelbagai jenis muzik dan genre dan bersesuaian oleh penggiat industri muzik di Malaysia lah So genre yang bersesuaian lah. Genre yang bersesuaian dan pelbagai jenis muzik kita terima. Okay, untuk skop dana dan pembiayaan, skop terbentuk seperti di bawah tetapi tidak terhad kepada, okay, program ni terbagi kepada dua kategori iaitu satu ialah produksi lagu baru, eh? lagu baru, lirik baru bertemakan hari kebangsaan dari Malaysia atau lagu patriotik uh, yang bertemakan kenegaraan berserta video muzik lagu tersebut. So maksudnya a uh, tuan-tuan perempuan boleh ada lagu satu lagu betul-betul lirik ni totally baru. Ini betul-betul baru yang bertemakan hari kebangsaan, hari Malaysia. Uh, dan kita bagi juga uh, untuk yang ini kita suruh meminta a uh, tuan-tuan perempuan ada lagu tu buat music video sekali. Okey, tujuan music video ni saya bagi tahu betul. Tuan-tuan perempuan, tujuan music video ni bila tuan dipilih, music video ni akan main dekat RTM Uh, selama uh, ada masa tertentu lah uh, selagi RTM kata uh, uh, dia nak main dia suka dia akan mainkan so lagu Cik ni akan dimainkan selama mana yang RTM ma maukan lah so nanti untuk yang tu nanti kita bila dah approve nanti ok dan so, uh, dia punya uh, apa ni tu kena discuss dengan RTM pula lah tapi itulah tujuannya so aa uh, muzik video uh, yang ada muzik video ni lah. So yang kedua ialah produksi satu lagu bertema hari kebangsaan atau yang ber, uh, hari Malaysia atau lagu patriotik bertema kenegaraan yang sedia ada dan diberi nafas baru dan dinyanyikan bersama penyanyi asal berserta muzik video. Ha uh, ni misal kata tuan-tuan perempuan ada kenal-kenal siapa-siapa yang tuan-tuan suka lagu dia atau betul macam Roy ke apa ke Abang Roy Ha, nak kata nak okey kita ada satu lagu dengan Bang Roy ni atau Princess Vita. nak buat satu lagu yang dia orang punya lagu lama-lama tu nak bagi nafas baru ha, boleh cerita dengan dia ah ha, ini ini adalah salah satu peluang lah untuk ha, anda semua buat satu lagu lagu meng, orang kata apa memberi nafas baru untuk lagu-lagu lama dan bagi peluang juga untuk dua orang menyanyi sama-sama dengan tuan. Ha, so inilah peluangnya orang kata bagi generasi-generasi generasi baru yang tak mungkin tak kenal siapa Roy, siapa Presiden Kapita juga boleh membantu orang untuk mempromosi diri orang untuk membantu yang generasi muda untuk hargai lagu-lagu uh, ber bertemakan patriotik ni juga dia juga ada bersertakan muzik video kena hasilkan juga muzik video dalam masa sama Okey, yang ketiga semua pembiayaan adalah termasuk bayaran hak cipta atau pembayaran lesen terhadap OK. Ni maksud dia apa hak cipta especially yang nombor 2 tu lagu-lagu orang tu yang kita remake balik. so hak cipta ni ataupun lesen ke apa semua itu termasuk dalam uh, grant nilah. So nanti tuan-tuan dan puan-puan kena discuss balik dengan uh, original singer dia macam mana dia punya hak cipta, ya. Yeah? So ini memang tuan-tuan kena termasuk dalam geran ni lah. Okay, so uh, nilai geran ni sehingga RM50,000. Uh, so tuan-tuan kena pandai pandailah macam mana nak ijaz. So dia sehingga RM50,000. Uh, maksudnya uh, boleh lah daripada kalau cost dia RM10,000 je, tuan boleh apply lah RM10,000. Kalau RM15,000, kalau memang RM50,000, tuan kena buat memang video clip pun mantap, semua okay, lagu pun sedap, semua memang value dia RM50,000 tuan rasa sila hantar. Tapi uh, cuba tak boleh lebih lah. Kalau lebih tu, tuan kena, <laughs> kena orang kata apa, keluarkan duit sendiri lah. Tapi kita hanya limit kepada RM50,000. So far faham eh? eh? nanti kita ada sesi pertanyaan lah. Okay, untuk kriteria yang layak memohon, uh, yang pertama kali pentingnya ialah warga negara Malaysia. Boleh kita boleh appreciate lah. Kan? Buat lagu patriotic ni, dia kena warga negara Malaysia berumur 18 tahun ke atas organisasi yang berdaftar dengan SSM aa, ataupun kerajaan negeri dia untuk Sabah dan Sarawak kita juga as, kita terima daripada aa, permohonan daripada persatuan dan pertubuhan eh yang berdaftar dengan ROS. Selain so, satu ya, aa, juga dia haruslah berpengalaman dalam yang memohon ni haruslah berpengalaman dalam produksi muzik secara amatur atau profesional. Ni betul betul ni antara yang lain ni kita buka betul-betul uh, memang buka kepada umum betul betul lah. So dia walaupun dia ada kita tak kita tak bagi berapa tahun dia ada pengalaman, kita tak kisah. Se, uh, selagi dia ada idea yang bagus, lagu yang bagus, masa pitching tu uh, kita dengar memang layak uh, dan Uh, memang orang kata apa Penilai pun suka Dan memang Memang terbukti Memang dia punya Karya tu bagus Dan insyaAllah Walaupun dia Baru Dalam ni InsyaAllah dia akan diterima So kedua ialah Memiliki portfolio kerja Yang terlibat secara aktif Dan se dalam sektor muzik Okay ni kena Share dengan kita uh, Apa Walaupun amatur pun Apa portfolio Kerja yang, yang Aktif Dia buat even basking sekalipun dia aktif ha, so share dengan kita kongsi dengan kita dan nah, kongsi dengan kita juga pengalaman Ah, ha, dan atau tiga mempunyai single atau album terkini nah ni kalau artis-artis yang sedia ada yang ada single dan album boleh uh, promote boleh uh, kata apa share juga dengan kita kalau ada lah ya okey uh, dia punya kriteria ni tak termasuk uh, nanti uh, termasuk dan tak terhad kepada A dia artis solo apa ataupun di sebuah band ataupun kumpulan ah ha, ini satu lagi kita nak uh, promote juga kita nak bukan tarik juga influencer influencer kat uh, Malaysia ni tapi dalam bidang muzik lah kalau influencer tiba-tiba dia influence, dia buat influencer macam uh, apa ni kata fashion apa semua tak bersesuaian lah tapi influencer influencer kita tengok juga ada juga yang sekarang ni dah bangun dah bangun, kata apa dah ramai influencer-influencer dalam bidang muzik ni So kita pun cuba nak tarik dia orang juga untuk um, kata buka setakat TikTok TikTok je. So dia orang pun boleh juga ada idea yang bagus, insyaallah kita akan terima. So untuk B label music commercial dan independent. Okey, so kita macam saya cakap tadi, kita tak terhad kepada hanya independent Malaysia ya. Eh? Music independent kita buka kepada ni sebenarnya semualah, kepada semua orang. Walaupun dia tak ada label pun kita tak still terima. Ha, so janganlah takut nak apply, boleh apply saja selagi uh, ha, orang kata apa dalam kriteria yang memohon ni insya-Allah kita akan terima. Si kedua pemohon boleh dibuat oleh individu atau kolektif secara kumpulan ataupun organisasi yang berdaftar dengan SSM lah. Kalau tak daftar kita memang tak boleh terima. Saya minta maaf banyak memang ini adalah orang kata apa garis panduan yang di ha, diwatakan dan di approve oleh uh, KKD sebab kita nak juga uh, apa pemuzik-pemuzik ni berdaftar dengan SSM so at least ada company so dan ada company account so nanti kita akan explain lah macam mana tu kan so kita pun nak juga orang kata nak tolong SSM juga untuk membantu orang kata apa nak lebih banyak lagi orang yang berdaftar lah kan So nombor D tu pemohon wajib membabitkan diri secara aktif dan kesulangan. Okay Okey, ni Uh, yang memohon tu dia tak nak kita tak nak sini tau. Kita nak dia mohon tiba-tiba bila buat kerja orang lain buat kerja. Uh, sebab tu kita awal-awal kita bagi tahu yang mohon tu ah uh, artis A yang mohon atau band ni yang mohon dialah yang akan kita deal, dialah akan present, dialah akan handlekan orang kata risik, -risik tu, dia akan kumpul buat, buat paperwork semua dia akan buat. Yang kita akan communicate pun dengan dia so tak ada orang lain dah kita tak nak bila dapat dia bagi kat orang lain kita tak nak kita takkan uh, buat uh, kita akan accept benda macam itulah kalau ada kita dapat tahu tanpa orang kata alasan yang kukuh kita uh, insyaallah kita akan reject uh, so kita akan batalkan kontrak so yang seterusnya tidak bankrupt ataupun tidak tertaluk. pada satu pergulungan yang ataupun blacklist lah daripada kalau ada ada kalau tuan-tuan rasa ada tuan-tuan just check dulu kalau ada nanti mungkin tuan nak mohon juga mungkin mungkin mohon anda, anda orang kata apa nama orang lainlah ya yeah? Ha, so kalau nama orang lain ni dia sebagai pemohon tapi dia kata dia nak buat uh, album uh, orang kata dia nak promote artis ni aha, bolehlah boleh lah dia sendiri akan tapi dari segi management tu dia akan buat management tu lah ya Okey, seterusnya kriteria lain yang tapi tidak terhad kepada berikut eh. genre yang pelbagai tetapi bersesuaian dengan hari tema kebangsaan atau hari Malaysia ataupun yang lagu patriotik lah. So di, kita tak kata, ter, terhad kepada Certain-certain uh, genre saja. Kita buka kepada semua Kalau you ada hip hop ke You ada metal ke Tapi kena lah dengan lagu tu kan ha, So kita terima lah insyaAllah So seterusnya proses rakaman lagu Dilakukan bersama tenaga kerja profesional Okay kita nak Kali ni kita nak Orang kata even though awak tu uh, Anda baru dalam bidang ni Kita nak uh, Anda semua orang kata apa uh, Ber, uh, kata uh, tenaga kerja tu biarlah dalam bidang profesional lah. So dia buat kerja dengan orang profesional. Dia kena letak dalam proposal dia, okey dia buat kerja dengan uh, apa sound engineer uh, so, seorang so ni yang memang dikenal. So kita nak dia punya orang kata apa pengalaman tu. Walaupun bukannya setakat orang kata rekod kat rumah apa semua kita tak nak. Kita nak dia pengalaman juga, dia pun ada pengalaman supaya akan datang untuk dia mungkin insyaAllah kalau dia nak apply untuk DKD seterusnya dia dah ada pengalaman tu yang kita orang kata boleh boleh terima lah insyaAllah so uh, nombor tiga ialah tenaga profesional terlibat keseluruhan projek dan sekurang-kurangnya 15 orang so ini ialah untuk uh, orang kata apa menunjukkan orang kata berbaloi lah 50 ribu tu dan kita bagi 15 orang kita tak nak lagi 50 ribu seorang je buat so hasil kerja dia dia akan jadi masalah bila dari segi orang kata timeline itulah sebab ini timeline dia sangat terhad ya tuan. Semungkin so, kita yang pertama sekali kalau dah approve kita nak mainkan pada hari kebangsaan tiga, tahun ni lah 31 Ogos. Itu kalau tuan tuan-tuan puan-puan dapat insya-Allah itu yang pertama kali lagu tuan-tuan puan-puan akan dimainkan untuk tahun ni. So kita perlu jaga masa dia memandangkan jaga masa dia yang pendek Uh, so kita perlukan ramai pekerja lah Kalau lebih daripada 15 pun oh, Alhamdulillah lagi bagus lah, lagi cepat Dan dia lagi menjadikan benda tu lagi profesional lah So saya harapkan dapat lah yang uh, nombor tiga tu eh. So nombor empat ialah lagu dan music video memberi impak positif Dan juga masa panjang untuk membuat semangat cintakan tanah air ke dalam, ke dalam hati masyarakat So kita mengharapkan lagu dan music video yang tuan-tuan buat ni dia bagi impak positif lah. Eh. Dia bagikan positif siapa yang down-down tu boleh naikkan semangat balik sebab lama dah kita antaranya ialah covid yang paling mencabar dari segi orang kata apa kita punya uh, nak menghidupkan balik industri ni. So banyak antara sektor yang paling terjejas lah kan. Kita ni sektor yang paling-paling terjejas. So saya ramai kawan-kawan yang memang tutup kedai studio buka sekejap setahun dua baru nak best pun dah tutup so antara-antaranya hati-hati sehingga kawan artis pun macam tu sedih kan cerita dengan dengan cerita dia so kita mengharapkan ini salah satunya uh, memberi impak positif lah insyaallah dan walaupun dia tengah down ada lagu ni dia bagi impak positif mengharapkan dia menjadi motivasi lah untuk kita ni eh apa ni uh, untuk kita orang kata apa ke depan So seterusnya output uh, untuk output uh, kali ni so apa, apa bila tuan dah bila dah approve nanti tuan-tuan dah diharus uh, harus wajibkan hantar uh, dua output ni iaitu rakaman lagu atau dan video muzik yang lengkap dalam format digital. So kita terima format digital lah. So tuan-tuan tak payah tak perlu burn ke CD ke uh, cuba just masuk uh, tanrai tu bagi kat kita. Uh, tapi kalau nak CD pun sebab CD susah masuk tanrai bagi kat kita. Ataupun paling-paling pun Google Drive lah kan hantar menerusi link lah nanti kita akan bagi tahu lah macam mana eh seterusnya uh, satu laporan penuh yang dikemukakan dalam format laporan so ini uh, of course kita walaupun orang kata uh, bukan setakat hantar digital je hantar orang kata lagu je kita nak minta tuan-tuan buat laporan penuh lah so laporan ni nanti format dia akan dikongsikan bila tuan-tuan dah diterima uh, kita bagi surat surat jima insyaAllah nanti kita bagi format tu sekali untuk garis masa permohonan ni dibuka pada 14 April yang lepas. So tutup dia lagi 2 minggu depan lah. 12 Mei 2023. So kita bagi masa hari tu 4 minggu lah. So minta maaf kali ni kita baru je orang kata nak brief. tapi itulah. tapi diharapkan tuan-tuan perempuan dah tengok dah. Dah baca semua. Semua alam ni mungkin kita explain lagi detail so kita boleh kata kongsi-kongsi lah kalau apa-apa nak bertanya terus direct kat kita hari ni lah malam ni. Okay so ini secara kasarnya apa yang akan berlaku setelah tuan-tuan dan perempuan uh, hantar permohonan eh. Hello, oh, tu. Ah, kalau boleh minta mute siapa? Okey, so secara amnya permohonan secara dalam talian ni kita hanya terima secara dalam talian eh. Ya. kita tak terima permohonan kalau hantar email ke ataupun hantar by hand ke kita tak terima. So bila dah terima, saringan kita akan buat internal basic filtering dipanggil. So kita nak check basic apa yang tuan dah submit kat kita, dokumen lengkap ke tak, detail yang dibagi tu lengkap, So ini mungkin ambil ambil masa kalau masa kini berdasarkan pengalaman lah. Ya, kami ambil masa 7 ke 10 hari. Tapi ada orang kata best case scenario yang kita siap dalam masa kurang daripada seminggu. kalau permohonan tu tak banyak, insyaAllah kita boleh cepat. tapi permohonan tu pun, saringan tu pun kita sebenarnya dah mula dah sebenarnya buat saringan selesai supaya kita bila closing tu, kita tak orang kata apa tak tak ah uh, nilah tak kelang kabut untuk buat pitching dan penilaian ni sebab benda tu pun ambil masa ya so seterusnya bila berjaya uh, kita, kalau tak berjaya kita tak berjaya kita akan maklumkan kepada pemohon kalau berjaya kita akan panggil untuk sesi pitching so sesi pitching ni tuan-tuan puan, puan akan present pemohon tu akan datang dan dia kalau dikatakan dia, dia mohon dan ada, ada artis Uh, so dia datang dengan artis tu ke uh, Untuk present eh? Untuk present Dan pemohon ni akan present Slide dia dengan kita Idea dia dengan kita So depan uh, Beberapa panel Yang akan ada kat situ Pun daripada orang-orang kuat Daripada industri So uh, Dia akan present Orang akan Tanya macam-macam lah Pasal lagu apa semua So untuk kali ni Kalau approve uh, Kalau diperaku Kita akan terus ke Pelulus Jawatan kuasa pelulus Okay, jawatan pelulus Sulus ni panel je lah terdiri daripada orang, orang kuat orang atasan daripada KKD dan juga orang-orang daripada industri. So bila dah diperaku ni, bila dah pitching dah lepas, kita dah shortlist, kita akan bawa kepada pelulus. So pelulus akan ha, luluskan. Okay. Kata kita ada 10 ataupun 20 kita bawa. So kira-kira bawa semua yang diperaku, lepas tu cuma 15 je lepas. Ha. Macam tu lah. Kat sini pelulus akan boleh buat uh, kelulusan lah. So berdasarkan apa penilaian uh, bagi komen apa semua, dia, berdasarkan, uh, berdasarkan uh, skor dan penilaian uh, daripada jawatan kapasitas penilai. So kalau dia nak approve 20 semua, dia boleh approve. Tak ada masalah. Cuma kita ni kena bagi tahu orang, ah, okay, ini ini kita kena, kena orang kata kena explain dan lah, terangkan lah. So bila dah lulus, Ambil masa daripada penilaian kepada uh, pelulus tu ambil masa dalam 14 ke 21 hari. Ini. ini anggaran kasar saja ada kes yang memang cepat. Ha, ada yang dalam seminggu dah siap. Ha, InsyaAllah kita cuba percepatkan especially yang ni. Yang ni memang nak nak orang kata nak cepat kan. So lepas pelulus tu kita akan ada kita akan bagi surat setuju terima dan ataupun perjanjian sekali lah. So kita ada SST dan perjanjian eh. Bila tuan-tuan dah dapat perjanjian tu dia akan ada orang kata apa tranches lah untuk bayaran macam mana berapa kali kita nak bayar bayaran paling pertama bayaran kedua apa semua kan so kita ada kita akan tetapkan masa masa tuan kita bagi surat, surat setuju terima tu so lepas tu kita ada jawatan kuasa penilaian ini orang kata masa tu lah kita nak tahu untuk pembayaran seterusnya so ini pun tuan-tuan kena present juga pemohon tu kena present Uh, masa ni kita nak tahu apa progres tuan-tuan dan perempuan so benda ni uh, dia akan uh, sesi ni ringkas lah cuma kita nak tahu berapa tuan-tuan nak belanja dan apa progres dia kita nak tahu juga kita tak nak tuan-tuan dapat dan orang kata apa kita tahu apa cerita ha, tu dia macam dia awang-awang kan tuan-tuan pun tak tahu bila nak sami ni bila nak hantar ni bila nak betul ke tak? Ah ha, so, kali ni ha, untuk yang sesi ni contoh kuasa penilaian ni ah ha, tuan-tuan boleh explain kepada panel. Ni pula terdiri daripada antara ah orang kata apa? antara panel-panel daripada industri jugalah akan tengok. So bila lulus ah dan ah yang terakhirnya tuan tuan-tuan uh, perempuan akan samilah bukakan hasil projek dan laporan akhir macam output tu lah. Lepas tu tamat So uh, Dalam masa ni Orang kata Daripada SST Ke hasil projek uh, Dia kata Dari, uh, dari segi wangta Pembayaran Penyaluran pembayaran tu Akan Ber Orang um, um, kata Ber uh, Berlaku Masa daripada SST Bila dapat SST Sampai Akhir projek ni So pembayaran Akan berlaku Pada waktu itu So total tu kita Kalau kita ambil Mungkin Mungkin sebulan sebulan lah Orang kata kan Daripada saringan Apa semua tapi saya untuk kali ini saya akan kita akan cuba percepatkan supaya sebab kita nak uh, kata apa uh, penerima tu ada masa betul-betul masa yang masa yang cukup untuk membuatkan uh, kata buat kami ini. Uh, so insyaallah. So macam saya cakap tadi kemungkinan kalau di approve pertama kalau tuan-tuan dapat apa, masa yang masa yang pertama kali akan dimainkan adalah pada 31 Ogos. So malam 31 Ogos tu hari tu lagu tuan akan keluar apa TM keluarlah mana-mana radio a uh, radio ada kerajaan uh, insyaallah kalau diberi peluang kata tuan, tuan nak buat kat YouTube pun boleh insyaallah kita cuba usahakan apa semua so akan keluar serentak pada hari yang sama eh so kalau lagu patriotik John in, general eh, dia tak ada orang kata spesifik hari bangsaan ataupun hari Malaysia akan terus dimainkan Ha, selagi dia bersifat patriotik akan terus dimainkan insyaallah. Okey, so, saya rasa itu saja penerangan saya untuk dana irama perpaduan. So saya balik kepada Encik Falik eh dan kita terus kepada Q&A lah. Terima kasih banyak-banyak dan -banyak. selamat hari raya. Okey, jangan. Okey. Alright, terima kasih Cik Nazmi atas uh, penjelasan berkenaan dengan uh, dana irama perpaduan ini. Uh, sebagaimana yang Cik Nazmi nyatakan tadi, kita akan terus ke sesi Q&A. Uh, sebagaimana yang anda sedia maklum, sewaktu anda mendaftar untuk sesi ini, kita dah ambil soalan lah. Jadi saya akan baca soalan-soalan tersebut dahulu dan kemudian kita akan pergi soalan yang diajukan di dalam chat box. Okay. Cik Nazmi, soalan yang pertama. Soalannya, oh. i just registered my ssm for two months and bank account for a month am i eligible to apply for these funds with this status or condition boleh can, can. yes that one uh, not not a problem kalau you baru register even yesterday so but you have to have uh, apa kata, portfolio lah the most portfolio important thing experience is, yang penting, yes, kan? experience yes correct so i this this question is very very ongate Uh, orang kata, uh, selalu dapat lah uh, with This kind of questions So Bila dia cakap Baru je register And then baru buka account Yes We We still accept we can, Kita akan accept But provided You Kena make sure That you show us Your Three years yes. Beyond uh, uh, Your pengalaman tu Kena ada lah So kena tunjukkan ke kita okay. No problem Alright, soalan seterusnya. Is it possible to submit more than one application but using different applicants? Boleh. Kan? Okay. Ah, itu memang boleh lah. Even you are the same applicant pun boleh. Submit yeah. different different ah um, kata dana lah. So, kita yeah. ada empat ni. So you can submit macam nama macam saya Nazmi, ah, saya nak submit untuk empat ni. Pun boleh. Cuma kita akan luluskan satu satu saja kita tak boleh gunakan empat empat so mana yang markah tertinggi antara empat tu kita akan beritahu lah markah tertinggi mesti kata dana persembahan encik dapat tinggi kita akan bagi yang tu sahaja kita tak boleh bagi empat empat so kita nak bagi orang ramai lagi yang kita orang kata nak bagi kan okay. next question uh, the patriotic song need to be in bahasa Malaysia or can be multi language adakah lagu dialek negeri diterima untuk irama perpaduan ni boleh kita terima any language dalam bahasa, dalam orang kata dalam malaysia ni dialek hmm. negeri atau dialek kaum bahasa apa semua kita terima provided you kena kalau you kata fully in bahasa serawak for example eh sebagai contoh ataupun bahasa tamil ataupun ha, sebagai contoh ha, tetapi kena adalah ha, tak boleh fully kalau kita kita suggest tak boleh jangan cuba jangan fully in orang kata bahasa tamil ataupun ada selit-selitan bahasa Malaysia atau bahasa Inggeris kita terima atau campur pun better tapi kalau memang you rasa memang sesuai dengan bahasa tamil sahaja uh, kalau boleh kita nak tonton perempuan masa lag, masa video clip tu adakan uh, subtitles lah ah hmm. uh, so itu saja tapi saya anjurkan kalau nak betul-betul jangan fully lah. Orang kata fully dialect uh, Iban. So, fully dialect Iban. So kita campur-campur kan. Kita campurkan bahasa Malaysia sikit, Inggeris sikit supaya kita nak bagi kat semua orang motivasi ni kan. so kita nak orang merasai jugalah dari segi lirik tu dia boleh nyanyi walaupun dia, dia belah, masa dengar lagu Uncik tu dia boleh pahami bahasa Iban. Tapi dan sesama pun dia nak faham juga apa yang dinyanyikan. So kita kita terima. Baik. Right dengan adanya this multiple language ni dalam satu lagu dia memberi peluang untuk orang yang mungkin kurang fasih dalam lorat ataupun dialect tu ability the chance to experience and feel jugalah lagu tu kan then itu juga ada purposenya music video tu supaya benda-benda macam inilah hmm. kalau kita nak buat bilingual language video video tu you ada orang um, kata subtitles kan so orang pun boleh nyanyi oh dia faham okey benda-benda ni adalah oh semangat sebenarnya bahasa iban dia panggil ni hmm. atau bahasa kadazan dia panggil ni tapi dalam masa, benda tu maksud dia semangat so kita pun belajar itulah masuk masuk perpaduan tu lah yeah. itu sebenarnya masuk perpaduan tu Right. Okay. okay. soalan seterusnya, adakah peluang dana ditedikan juga kepada pelajar atau syarah universiti untuk berkarya atau ia hanya terbuka kepada aktivis profesional? Okay, so macam kita cakap tadi lah kan, sesiapa saja kita tak ada limitkan, terhadkan kepada orang ni tak boleh, orang tu tak boleh kan. Cuma kita ikut guideline, tengok balik line kalau rasa okay, Malaysia, orang Malaysia umur 18 tahun ke atas, memang ada benda kriteria-kriteria tu lepas. Tak kisah awak ni polis ke, pencara ataupun student ke, tapi bila meet the requirement insyaallah lepas tapi provided kita kena uh, you ada registration you kena register company lah ha uh, kalau apa, awak uh, tuan-tuan puan-puan pesara, tuan-tuan kena register mohon uh, ada company ada bank bank statement uh, so kita nak juga benda-benda tu semua dalam masa sama so saya rasa dari segi siapa tu kita tak kita tak limitkan siapa-siapa so boleh janji penuhi kriteria sahaja kita Uh, Full-time employed musicians in the public sector, are they eligible to apply for dana kandungan digital industry music? Okay, so uh, okay, so this one, I think same goes uh, to this one also lah. Mm, mm, Applies to, sama juga, even though you are on kata working musician, you work with this, uh, uh, you are attached with this sound, apa label or something like that, tapi you have to apply uh, using either if you That one it's very it's between you and the management lah uh, kan buat what, uh, whatever you have to get the understanding or the agreement from the record labels sebab so, uh, i don't know whether they allow you to go on your own uh, on your uh, on to apa uh, using your registered company sendiri ataupun they want you to go under them so mm -hmm. that one you have to discuss with them but we are still open to everyone. Yeah. So bottom line bottom line is sama ada you pencara ataupun you bekerja you pun musician yang bekerja dengan for ah. example kementerian a ah. uh, dengan ah. uh, KKJKKM ah. ke apa guys ah. as long as you ada that 3 years experience. Correct. Right. Boleh apply. Dia tak boleh. ada distilah apa-apa kan? Tak tak ada, tak ada. You as long as you meet that requirement the criteria tu insyaallah kita boleh orang kata terima kan? so kadang-kadang macam ni -kadang let's like, say for example saya bagi contoh eh polis kan. Polis dia dia polis tapi dia member dalam polis. Ah yeah. uh, then dia tiba-tiba dia pun kata dia, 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 dia pernah involve sampai buat album semua. Ah uh, lagi kita kuat boleh terima. Uh. Walaupun dia belum tapi benda tu dia sendiri kena ada register company, ni. dia pun kena deal dengan dia punya pengurusan lah pengurusan, uh. ya. boleh, uh, yeah. ha, boleh allow ke tak. Uh. so bagi kita kita buka. Yep. Okay. Uh. soalan seterusnya. Bagaimana untuk bahagikan RM50000 itu untuk produksi lagi dan produksi video klip juga? Macam mana nak bagi? Okay, Ter... so, Ini sebenarnya kita saya uh, terus terang saya pun jadi tertaluk kepada uh, permohonanlah. Kan ha, tuan rasa kalau tuan punya lagu, orang uh, kata production Music production tuan perlukan lebih banyak orang kata uh, saluran pembiayaan lagi banyak tu lebih kat situ. Kalau rasa music video tuan nak lagi nampak visual gempak, apa semua uh, nak lebihkan anda uh, lebih kat situ. Kita tak ada spesifik berapa, kat mana, berapa. Uh, tapi janji 50000. Ha. Uh. So kalau tuan rasa lagu tuan memerlukan production yang memang lagi nak sedap lagu nak letak Dolby nak apa ke tuan nak lebihkan kat situ terpulang. Kita yeah. tak ada tak ada orang kata limitationlah. Ah uh, kita kita tak detail lah macam mana. Tuan, tuan, kita tak detail. Can... Itu terpulang ah itu terpulang kepada pemohon sendiri. Yes it it, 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 it depends on how you manage the whole production lah. Right. Saya cakap kalau kalau you punya you feel like it should be heavy on the music mm -hmm. video. Then maybe you adjust sikit uh, the uh, production kan. Yeah, terpulang uh, lah. Kan? Yeah. Terpulang lah. Okay. Dia uh, not only not only that ni lah. You, mm -hmm. Money you appreciate more lah. So you spend yeah. that much on that lah. Uh. Okay. What are some of the key criteria that are deemed important or must have aside from the general criteria listed on the website for dana irama perpaduan? Ah, uh, Yang paling penting sekali lah kot. Yang dia nak tahu. Yang perlu ada. Okay. Yang paling penting sekali ialah you have to okay the uh, the the uh, the general tu is the malaysia 18 tahun ke atas so, But the most important thing is your you have to have on kata that portfolio untuk especially okay nama sebab kita di sekalian irama paduan irama paduan ni kita very open we, we are not strict in terms of their their experience macam kita explain tadi kita tak strict di segi experience kita buka kepada orang yang amatur, pro uh, dan profesional. So we are not that strict in terms of even though dia apply uh, kat tempat lain, dia apply benda ni uh, uh, apa yang lain, dia boleh juga apply untuk yang ni dan insyaallah kalau dia dapat dia uh, ini yang special sikitlah dia boleh apply uh, dia orang yang uh, apply tempat lain dia boleh juga apply yang ni dan dia boleh juga dapat yang ini, ni. Irama perpaduan apa ni. Ha sebab memang kita buka So kita nak banyakkan ni. So rasa dari segi what the strongest one is, you have to have the experience juga. Kita we want to see the experience. Then we want to see that you, uh, your proposal tu macam you ah, uh, ah orang kata uh, you propose to work with someone that is orang kata in the industry already which is well known. Ah, uh, so you can explain to us lah. Uh. So itu very, orang kata bila dia nampak tu InsyaAllah kita akan, uh, orang kata buka mata lah Buka mata dan uh, akan, orang kata apa uh, lah insyaAllah Dan I think yang paling penting sekali dalam Proposal tu lagu yang diproposkan adalah lagu Berkaitan perpaduan lah Kan, so, ini, itu, kan itu oh, yang paling tema akan pembayaran itu, itu kalau, penting kalau, ha. dalam proposal tu tulis lagu cinta biasa tu mungkin ada sedikit masalah lah Ah, ha, ha. Dan kan. kita tu terang itu memang kita terus terus reject ha. lah bukan terus disqualify lah ha. kita terus disqualify kalau memang tak kena tema ha. Uh, insyaallah kita terpaksa disqualify ha. so tak memang you, you, kira, you ada you ada 3 tahun experience apa semua, semua tak tapi papan betul papan ha. post lagunya tidak berkaitan dengan perpaduan atau kenegaraan ha. Then we have to ha uh unfortunately reject lah. So I think that would be the most crucial lah kan untuk this particular uh, dana. Hmm betul. Okey. Seterusnya, adakah sesebuah IP animasi boleh memohon geran DKD ni? Ha. Huh. IP animasi. Saya so, tak pasti apa maksud IP. Dia Then, uh, kalau, kalau company dia, animasi ke apa? Mungkin dia menggunakan IP animasi untuk menyanyikan balik lagu Uh, kenegaraan yang dia propose mungkin itu maksud dia so contoh dia pakai Upin dan Ipin so untuk nyanyikan as part of the video clip Okay, itu you kena macam saya cakap tadi eh dia termasuk dalam pembiayaan dari segi pelesenan dengan hak cipta lah so kita macam let's say you nak guna that, that footage atau IP atau something that you nak guna for example Khalid cakap Upin dan Ipin tadi saja je Upin dan Ipin eh <laughs> so, uh, so, so, So kalau kata benda-benda macam -benda tu you kena minta dengan izin daripada Les Copac lah kan. So kena tanya dia orang lah. boleh pakai ke tak untuk guna. Itu footage, tu kita itu ter orang kata tertakluk kepada you punya permohonan macam mana you punya style of ni orang kata proposal yang macam mana you nak you, itu you manage sendiri lah your own management lah macam itu itu your own agreement dengan you have to have an agreement dengan orang. Hmm. kita tak nak nanti bila dia dah pakai sebenarnya tak ada agreement. Ha, nanti jadi. Sebab tu kita. Awal-awal kita dah cakap. Segala hak milik. Hak cipta tu. You kena deal sendiri dengan. Pembiayaan je. You kena deal sendiri dengan. Orang yang. You kena tu. Soalan. Ha. Okay. dah. So, itu jawapannya. Jadi soalan seterusnya when is the next funding after this one? I think tadi awal-awal tadi Encik Nazmi dah bagi tahu tentang keempat-empat dana yang telah dibuka. So basically, mm. we have four fundings that has been open, and have all of these four fundings is ongoing. So right. I think you can check our social media platforms, mm. our uh, micro ventures, to find mm. out more on all these four uh, fundings under Dana Kandungan Digital. Alright. So can I apply grant for marketing and digital promotion to promote my composition? I think it is for the next uh ah, is uh, that one is great to market, lah. yeah. That's the next category uh, lah, of which we will have another uh, session uh, soon. Mm. Yes. But uh, just to answer you, yes, you can apply. <laughs> but not, just but, but not but not for this one. Uh, not for this one. It yeah. too, is for the other funding. Lah, yeah, other funding. this one is just to produce. Lagu dan juga produce video clip sahaja. Betul? So marketing tak ada dalam ni. Just that production sahaja. Okay. Uh, soalan terakhir daripada uh, registration form yang kita terima. Can the type of song be unplugged? Unplugged? Boleh. As long as you mark, the unplugged ni is Very orang kata uh, It goes back to your It goes back to your songs lah kan If your songs hmm. are good uh, It's good apa semua Then uh, It's not you, it, it doesn't matter whether it's unplugged Or plugged Or you know Electronic Or you know Traditional uh, Kita yeah. as, as long as you have a good idea A good lyric Memang the melody is good and It's up to the It goes back to the pilihan lah ya, nanti orang yeah. akan nilai uh, So So I wouldn't I would I I would not say benda tu tak boleh uh, sebab benda ni is creativity kan so it goes back to penilai yang akan nilaikan kan tapi for me we accept uh, at my civil level we we akan accept as long as you have the melody right okay sekarang kita ke soalan yang diterima daripada chat so the first question is from Alifi Alias dana irama perpaduan hanya untuk satu lagu saja ke Betul, satu lagu, sahaja. Cik, Cik Alifi, eh? satu lagu saja, Cik Alifi ha, hmm. eh. Satu lagu je Cik Alifi. memang untuk satu lagu sahaja. Production dan boleh... juga video clip production kan. So Betul. Ha, just, so satu lagu dan satu music video. Yes. Ha, ha, okay. Ha memang last Tapi time kalau time rasa time nak time to... hantar banyak dan macam-macam saya, saya, saya kat dia, you apply but not bukan orang yang samalah. Ah uh, tapi you ah uh, you nak involve in the production, you deal dengan pemohonlah. Okay. Soalan seterusnya daripada Prof Piko ataupun Ustazah Aida. Royalty boleh tiap tahun ataupun lansam sekali dapat? Ha, dia cakap tentang royalty. Okay, ini Tuan uh, Prof Piko dan Ustazah Aida, saya tak boleh jawab ini. Ini nanti kena tanya orang royalty lah sebenarnya. Ha, saya tak boleh jawab ini. Yang ini kalau register macam MACP memang akan dapat tiap, -tiap tahun lah insyaAllah kan. Selagi benda tu dimainkan, tapi saya tak boleh jawab. Ah yang ni nanti bila kita dah ni tuan ah tuan kena tanya MCP ke apa semualah. Hmm. Nanti bila dah approve nanti kita akan discuss further lah untuk ini. Okey. Mohon puasuskan saya tak boleh jawab. Tak dapat nak jawab. Saya tak ada berkelayakan untuk jawab. Okey. Soalan yang seterusnya daripada Ustaz Aida juga, berapa slot dana untuk irama perpaduan ni? Berapa slot dana? Maksud dia apa ya? Berapa Maksudnya slot berapa dana yang... Berapa banyak yang maybe kita... Nak. Perlukan nah, ya? Eh. Okay. Dia, okay. Uh, ini saya... Uh, uh, just nak kongsilah ya. Kita nampak benda ni macam dalam... Kurang-kurangnya kita dapat 10 lagu macam itulah. Saya nampak kan. Tapi... Dia tak ada spesifik berapa ramai sebenarnya. Berapa slot. Tapi kita nampak dalam. Saya si cuba dapatkan dalam 10. Orang kata approve lah. Approve 10. 10 lagu. So spesifik slot kita tak ada. Tapi itu anggaran kita lah. Dalam kepala kita. Bila kita buat program ni. Tapi tak ada spesifik. Alright. Uh, soalan daripada Syam Kairil. Uh, dana untuk satu lagu dan satu music video je ke atau boleh buat lebih? Jawapan ni seperti sama seperti tadi. Satu ni hmm. untuk satu satu lagu dan satu music video. Hmm betul. Okay. Alright. Uh, daripada Muhammad Fazilah Muhammad. Soalannya, adakah lagu ini khusus untuk Malaysia sahaja atau boleh buat lagu kebangsaan seperti wilayah Sarawak? Maksudnya, kalau tadi kita bercakap tentang dialect ataupun bahasa, ini lagu yang spesifik untuk that particular Ah, uh, state. Okay, so macam saya cakap tadi lah sebab nama dia pun Idana Irama Perpaduan. So kita tak nak spesifikkan kepada sesuatu, sesuatu, orang kata sesuatu uh, daerah ataupun sesuatu kita nak you promote your daerah tu kepada orang lain. Ha, for example, Falik daripada Perak. Falik ada dia punya slang apa semua. Dia punya Perak kan macam-macam. Dia punya dialect apa semua kan. Fali ni nak buat bukan untuk orang Perak je. Tapi dia nak juga dialek dia diterima oleh orang Selangor, orang Sarawak, orang Sabah paham, orang orang kata orang Labuan, orang Johor. So kita tak nak spesifik lah. Kita tak ada spesifik untuk buat untuk lagu untuk wilayah setengah wilayah saja. So macam sekarang irama dan nama irama perpaduan kita nak memang untuk satu Malaysia boleh dengar lagu ni. I think best way is... Demi demografi is Malaysian lah. Demografi ha. dia Malaysian. Your target market should be Malaysian. Yes. Malaysian yang even though dia kat luar negara pun dia boleh dengar lagu ni. Uh, ha. hmm. So, yeah. yeah. Mana tahu yeah. Michelle you suka, Dato' Michelle you suka ni pak. Yeah? Dia ambil <laughs> lagu. Ha. You never know. Betul. Hmm. Yeah, so I guess I guess it's safe, safe to say lagu tu perlu lagu tentang Malaysia. Tapi kalau you nak highlight Sarawak punya essence, you can use Sarawak language atau oh, pun Sarawak dialect. Kan? Tak ada masalah yang tak tu. Tak ada Baik. masalah. So, setelah lagi. Soalan daripada Ustazah Aida. Genre blues atau reggae boleh? Boleh kan? Tak ada masalah. Apa boleh, apa? boleh. Blues, Bandera. reggae, rock, punk rock. Nak macam mana. Ska, punk, apa semua. Yes. Hip hop, ha. uh, electronic music. Boleh. Boleh diterima. Betul. Ha. Okay. Uh, adakah Betul. daripada Lim Michelle, adakah Q&A untuk dana persembahan? Kita akan buat satu lagi. Kita ada lagi dua sesi. AMA wow. untuk dua lagi uh, dana, nanti kita yeah. akan kongsikan tarikh-tarikh tersebut di dalam social media kita, so yeah. make sure you follow our uh, social media platform My Creative Ventures untuk uh, mendapatkan maklumat lebih lanjut tentang tarikh-tarikh untuk AMA yang bakal diadakan nanti okay. Soalan seterusnya, Nurul Ashiki Nazir Boleh mohon atas nama individu ke tanpa persatuan dan syarikat? Uh, macam, uh, macam saya cakap tadi lah You boleh mohon Atas nama individu Tapi individu tu Perlu Berdaftar dengan SSM So still Under uh, syarikat Walaupun pemilikan Tunggal enterprise Pun boleh kita terima uh, Well let's You ada nama Macam Nazmi Nama saya eh, saya Register Nazmi Enterprise Ataupun Muhammad Nazmi Kan boleh register Atas nama kan hmm. uh, So pun so, boleh So nanti bank account pun Mungkin atas nama sendiri lah Itu tak ada masalah Tapi we need you to have uh that registration we need the registration name registration number apa semua you have to be registered then you can let three more yes okay dan soalan seterusnya daripada encik Salihuddin marji soalannya hmm. saya pernah release satu lagu bertemakan perpaduan dalam menentang wabak covid pada tahun 2021 penyanyi hmm. adalah saya sendiri and i got full copyright for the song boleh ke untuk buat nafas baru untuk lagu tersebut dengan menggunakan penyanyi lain. I'm nobody and nobody knows the song. I will use the fun for new arrangement, recording, music video, etc. Ah, uh, dia punya tema perpaduan dia more towards menentang wabak COVID lah kot. So macam okay. mana ni? Ah, uh -huh. okay. Sebab dia punya bertemakan perpaduan menentang wabak COVID. Okay, we can. Okay, in general kita boleh dia bertemakan apa-apa tapi kalau menentang covid is orang kata is very seasonal kan hmm. so covid tu dah mungkin insyaallah kalau tak ada then tak dan takdalah dan takdalah lagu tu dia stop there kita tak nak juga benda tu kita nak benda tu constant benda tu dimainkan evergreen kata, lah sport. basically evergreen evergreen lah yeah. ha you akan jadi evergreen lah kan tapi covid sebab covid seasonal yeah, so yeah. Ha, kalau nyanyi untuk influenza untuk lain itu je itu je dia menyanyi kan So bila dah ada influenza boh benda tu dan ni kalau untuk perpaduan memang in general perpaduan lagu patriotik ni yang kita nak kita nak ni balik lah kita nak orang kata martabatkan balik lah. So uh, uh, saya bukan kata tak boleh tapi memang sebab dia punya tema tu ada covid dan saya rasa tak sesuai. Itu sahaja. Mungkin mungkin kalau boleh dicadangkan maybe tukar adjust lirik tu sikit supaya lebih per general perpaduan rather than ah uh, berfokuskan dengan tentang covid kan ah uh, cuma isunya di sini ialah sebab dia dah release lagu tu ah uh, okay. so kita dah tahu lagu tu dah release then uh, sebab kalau dia nak buat nafas baru dengan bertemakan tu sebab lagu asal dia mestilah lagu perpaduan dia oh. tak boleh lagu tiba-tiba uh, you buat lagu isabella you nak dia punya melody nak buat baru tiba-tiba you nak buat Isabella jadi pepaduan kita tak nak macam itulah memang asalnya kita nak promote balik lagu pepaduan Isabella semua orang tahu hmm. dan dia bukanlah lagu pepaduan ha ataupun you know um, dia macam itulah so kita tak nak benda tu dah release sebagai lagu lain tapi you nak ubah jadi pepaduan kita tak nak macam itulah okay, orang tak yang menyanyikan nanti akan pun rasa macam tak best lah kan oh turn so dia, kita... dia, ha. macam mana dia dia dia, dia tambah eh ah, jadi Saluddin tambah dia kata dalam lirik tu tak ada sebut tentang Covid. Oh dalam ni mana tu? Dia tambah. Ah, dekat dalam chat dia reply dia kata tak ada sebut tentang Covid. Ah mungkin nah kalau tak ada sebut Covid tu macam mana? Encik Nazmi. So maybe okay. lirik dan lagu tu mungkin general lah kot sebenarnya. Ah okay dia the very sebab uh, tuan dah cakap pernah release dan kita tuan share dulu lagu tu dengan kita ataupun lagu masa propose kalau tuan memang nak benda tu buat kita tuan propose je dan kita bila, kita akan bagi ke penilai lah penilai akan tengok dan penilai akan nilai lah kalau benda tu memang tak ada dan memang boleh dan ha, alhamdulillah lah insyaallah hmm. ha, diterima lah kan ha. cuma bila macam saya cakap tadi lah bila bila cerita pasal covid dan lagu ni pun dah release So orang pun dah tahu Cik Lagu ni berkisahkan Tentang COVID So dia Memang Susah sikit nak dapat lah Maknanya Susahlah nak diterima So okay. kalau Masa tak ada Dan Confident tak ada Dan memang tak, Ni Boleh propose hmm. Propose Tak ada masalah Kita akan bawa kepada penilaian okay. Dari Dari segi Market team Kita akan tengok You punya Benda-benda lain lah Bersama guideline Macam ikut guideline ke tak Dokumen lain-lain Semua ada InsyaAllah kita Lepaskan Okay So Encik Saludin Kalau tak ada tulis COVID ke apa ke Just try submit je Kita tengok ah. kan? ah, okay. Dan seterusnya akan diserahkan kepada uh, Jawatan Kuasa Penilaian lah Macam mana diorang melihat Dia punya proposal tu Okay Soalan yang terakhir pada malam ini Okay ada satu lagi soalan Kita jawab soalan ni Dan one more question Sebab dah nak pukul 10 Soalannya So if I receive this funding Will I not be eligible For the other three fundings Is that right? Okay, specifically for this funding If you Okay, we have discussed this Dengan KKD lah So, we want to allow for this Especially this funding Kalau if you get this funding You are also eligible to get other funding Only specifically for this funding For example uh, Bila tiba-tiba you dapat For ni Then you Okay, untuk apply You can apply everyone, everything All four, you can apply tapi if you were to get uh, anyone from this one, this four, if let's say you dapat this by Rama, then you still are eligible to be uh, awarded for another the another one mm -hmm. at the funding lah. Only so, for yeah. only, only this, your ada keistimewaan. This this, uh -huh. this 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 dana is special. Kalau you dapat mm -hmm. ni. You are still in the running to get uh uh yeah, the get for the other fundings uh, yeah. only for this only so, for this hmm. soalan terakhir bolehkah syarikat saya yang apply grant ini di atas kerjasama saya bersama komposer yang terkenal iaitu komposer? Syarikat, syarikat saya yang apply di grant ini di atas kerjasama saya boleh tak ada masalah boleh boleh so yang ini lagi kalau komposer ha ni komposer terkenal lagi insyaallah lah orang kata bila kita tengok tu sebab orang pun yang nilai orang industri insyaallah kita akan terima dia janji you collective ke you band ke you berkumpulan ke tapi you have to have a company itu saja memang boleh lah ha. Right. So okay, soalan daripada Prof Piko ni I think sama juga dengan soalan Cik Yusof tadi. Dia tanya kalau dia dapat jemputan jika dana irama kepada lulus, maka dana persembahan antarabangsa saya dibatalkan ke? Jawapannya tidak. Only for this Kalau you lulus Perpaduan And then Dan kebetulan You pun rezeki You lulus Persembahan terbangsa You will still get That other one Betul tak Encik Nazmi? Betul ha. Kalau dua-dua lulus Alhamdulillah Rezeki lah hmm. ha, Dapat ada dua-dua kan ha. So Itulah Boleh insyaAllah Specific. Specifically Untuk ini Sebab bila kita dah nilai kan Mesela, Let's say for example Kita nilai sebab closing 5 bulan Untuk dana. Saya bagi contoh lah Sebab in short eh saja nak brief in short kalau let's say dana antarabangsa you dapat tiba-tiba kita bila bila kita assess you tiba-tiba you punya pun kriteria untuk irama perbadan pun lulus uh, so insyaallah yang tu pun kita bagi uh, so ya yeah, so you ada that ni lah okay. alright Ah, uh, so diharapkan soalan-soalan uh, anda semua terjawab dengan jelas dan uh, dengan jelas lah. So, if you have more questions that you want to ask, you boleh hantar ke kita punya general email iaitu dkd at, at mycreativeandmycreative.com okay. ah, okay. Jadi, ah, baik, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Encik Nazmi di atas kesudian berkongsi sedikit sebanyak berkenaan dengan ah, dana kandungan digital, music, irama perpaduan yang bakal ditutup berapa hari bulan Encik Nazmi? lembaga pemuda akan tutup dalam minggu depan eh 12 April ha so berjaga-jaga dengan tu deadline 12 12 hari bulan Mei jadi ada 10 hari lagi so login kepada a uh, ke laman sesawang kami www.marketingventures.com.my. klik ke DKD dan di situ anda akan jumpa ke empat-empat empat, uh, uh, dana yang disediakan klik dana irama perpaduan dan login dan submit sebelum 12 hari bulan. Kita tak nak submit last last minute semua, nanti jam lah, nanti itulah ini ada masalah dan you terlepas peluang ni sebab dana irama perpaduan ni very special macam mana Cik Razmi cakap tadi dalam menjawab soalan-soalan semua yang mana kalau anda dapat ini dan kalau rezeki anda untuk dana yang lain, anda masih berpeluang untuk mendapat uh, dana yang lain. So this is a very special one dan dia adalah istimewa kerana ia eh, menyemarakkan semangat perpaduan hmm. Uh, di kalangan kita. Kita dah lama tak dengar lagu-lagu yang yang macam ni kan patrioti yang hmm. yang lagu yang zaman biasa kita dengar 80-an, 90-an yang sampai sekarang kita nyanyi lagi. So diharapkan hmm. kan dengan adanya dana macam ni kita dapat kembalikan semula semangat lagu-lagu yang macam ni. Okay. Once once again thank you so much Azmi. For this session Dan kita ada lagi Macam I mention tadi Kita ada lagi dua sesi Untuk dua lagi dana Yang akan kita bincangkan Dan akan ambil soalan Jadi once again Please follow us On our social media Iaitu My Creative Ventures Untuk mendapatkan Maklumat lanjut Berkenaan dengan Dua sesi uh, Ask Me Anything ni lagi Bersama dengan Encik Nazmi lagi Alright kepada anda semua yang hadir pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak di atas kesediaan anda bersama dengan kami. Diharapkan soalan-soalan anda semua sudah terjawab dan diharapkan anda bersama-sama menyertai uh, untuk memohon untuk dana kandungan digital ini. Okey, sampai kita berjumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Saya Faliq Afendi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Dan selamat hari raya. Assalamualaikum. Bye. -bye.